operasi benteng ataupun ops benteng melibatkan PDRM, ATM, APMM dan AKSEM masih mengawal ketat sempadan negara bagi mengawal kemasukan parti. Semalam, PDRM telah membuat 67 sekatan jalan raya ops benteng dan memeriksa 39,305 kenderaan bagi mengekang kemasukan parti ini, iaitu terutamanya melalui lorong-lorong tikus. PDRM telah berjaya menahan 10 warga negara asing di sekatan jalan raya ops benteng di atas kesalahan di bawah immigration. Seperti yang saya sentiasa katakan bahawa pihak kerajaan akan terus mengambil tindakan tegas bagi menghalang kemasukan parti ke negara kita dan akan mengambil tindakan kepada sesiapa sahaja yang terlibat.